Welcome back to my channel. Untuk video kali ni, I nak tunjuk I punya collection, my shawl collection. I beli kat Instagram basically. Rasa, aduh berat gila. Ni seluar bagai dah, sangkut sekali. Okay lagu ni. I lately suka lagu ni, Treasure. Dengar. Okay, tudu ni. Apa yang sekarang tengah trend kan? Tudung ni. Tudung apa kan nama ni? Chris. Muna. Muna Moon. Macam tu kot. Tapi yang I tahu, yang I tahu yang ni satin shirt lah. Yang tudung ni. Kedut tu abaikan lah. Di rumah kan? Mana lah. And then, tudung ni. I rasa kan, I tak buka aku satu. Penat lah nak susun balik. Orang tengok sini je lah. Tak apa kan? Okay, tak apa. Ni, satin silk juga. Yang colour macam, kira apa panggil? Kira apa? Kelabu yang pekat. Kelabu pekat. Lepas tu, lenguh juga nak pegang galai. This one. I tunjuklah yang apa material lain tau. Yang ni dia jenis yang macam ni. Ni I beli dekat Zalia punya brand. Waktu tu sale, I beli lah. Dapat RM60 daripada 100 something. Ke I dapat 30? Apalah, dah lama sangat. Sebab ni, waktu ni, I form 5. Form 5 for, atau form 4. I beli tudung ni. Best jugalah. Kain dia, apa ni? Kain chiffon. Tapi chiffon ni lembut. Yes. Cantik siang teramat. So, kita pakai double macam ni je lah, ya. Mantap lah nak tutorial dia. Tadi video dah buat lah. Next. Okay, pergi. Yang apa, satin silk tu, yang Muna tu, ada colour. I sekarang suka gila tudung tu. Dengan chiffon lah, yang memang kegemaran lah, yang selalu pakai kan. Jadi memang pakai yang tu lah, yang satin silk tu. So yang ni chiffon. This is my mom punya actually, so pinjam je. Takpelah, pinjam letak kat sini. Takde lah, I tanya dah, I cakap lah, pinjam. Pasal, betul I cakap lah kat my mom. Apa ni? I cakap lah kat my mom, mama ni nak pinjam. Lepas tu, I cakap lah. Lepas tu, mama cakap lah, pakai lah. Lepas tu, I pun pinjam. Lepas tu, I letak sini dah lama lah, letak sini. Lepas tu, lepas I letak sini dah lama, lepas tu, I bagi lah. I cakap, mama, bukan I bagi. I tanya my mom, mama, yang itu dia pinjam tu, nak bagi balik kat mama ke macam mana? Boleh pula kan? I tanya soalan macam tu. Lepas tu mama pun cakap lah, tak payahlah simpan kat tempat Nelly. Macam tu je. Sebab mama best juga lah. Dia macam, dia kain silk. Apa aku ni? Ni dia ada apa panggil ni? Apa dia panggil ni? Apa nama benda lah ni? Lupa tu. Abaikan. So, yang Muna tu lagi, I ada colour ni. Macam mana pink kan? Lepas tu yang ni macam colour like plum. Ya, plum. Yang masa colour tortilla, benda tau. Selalu orang beli tortilla kan. Colour yang mesti ada. Aduh, penatnya angkat hingga ni. Lagi Muna lagi ada. Ambil kau. Warna ni putih wajib ada. Lepas tu warna purple. Purple. Ni purple biasa. Lepas tu ni macam warna hijau. Lepas tu ni warna coklat macam golden. Macam coklat. Tu brown lah kan. Coklat golden lah. Kau panggil. Kau apa? Hazelnut.
Yang selalu orang letak kan dekat orang seorang penjual yang letak. Lepas tu ni warna black. Ya. So ni warna apa dah? Eh sorry geng, bukan ni warna pink lah. Apa aku ni? Ni my friend bagi birthday. Ya. Warna dusty pink. Cantik. Ni ayah memang selalu pakai. Lepas tu kain dia, weh lain lah. Sis, saya cakap lain. Walaupun dekat Instagram tu banyak orang jual, tapi yang dibeli kat, yang dibeli tu memang cantik lah. Saya tak tahulah dia beli kat mana kan. Tapi ada dia tulis apa dia My Saw brand. Yang my friend bagi tu memang cantik. My Saw. Lepas tu colour ni yang purple ni, sorry. Lepas tu yang ni, ini Mekah tu dah Mekah. Ini dark. Ini mama bagi birthday. Mama bagi birthday, I ada lah satu dark punya. Memang suka kumpul lah semua. Saya tengok dark ni lawa. I beli yang yang cartoon tu, comel. Ini cantik. I suka lah. Tak tahulah, setengah orang suka, ada setengah orang tak suka sangat yang design macam ni. Tapi I suka je. Sebab macam bagi I, sebab satu lagi sebab light. I suka kat dia. Sebab ni kan kampung boy. Silah. Okay. Cantik. I like patut. Cantik lah adab punya. Warna macam mint kot. Hijau muda. Lepas tu kalau mana macam biasalah. Muna memang banyak gila Muna punya. Tapi memang lain-lain lah kalau beli kat Insta. Memang lain-lain. Ada yang macam dia punya jahitan tu sini macam keras lah. Macam ni. Jadi awning macam ni. Sebenarnya I lagi prefer yang tak awning tak berapa macam ni lah. Sebab I pakai spek kan. So macam lagi best pakai yang float. Flowy lah macam ni. Layan je layan. Lepas tu ni jersey Shawl. Jersey Shawl I bought this like masa I, masa I diploma kot. Diploma, ya yeah. Waktu tu I beli kat kawan I. Kawan I jual. Lepas tu ni tu dah apa panggil viscose. Okay, pastu tudung chiffon pula. Ini Muna juga. Ini cantik juga. Kalau nude cahaya. Pastu apa lagi? Chiffon macam biasalah. Yang ada eyelash tu kan. Yang ni memang best lah. Ni I beli kat kawan juga. Ya Allah. I beli kawan dia pun. Kawan dia pun main jual. Tudung ni. I beli kalau ni. Kalau mana lagi? Coklat. Dengan colour coklat gelap. Koko lah colour koko. Lepas tu dengan colour colour plum I beli. So that's all guys. Tudung yang I, aduh, koleksi tudung I. And then yang ni lah little shawl. Okay, yang ni yang paling latest design I beli. Paling latest. Next time macam nak beli. I teringin yang ni eyelash crease chiffon. Chiffon. Oh, I sekarang nak beli ni eyelash crease. Eyelash. Apa ya? Oh, pelatnya. I nak beli ni eyelash crease chiffon. Chiffon. I nak beli yang tu sebab macam dia macam Muna punya shawl tapi dia chiffon. And dia ada eyelash. Yang eyelash punya I nak. Cantik, tapi yang dekat kedai dia tu tak ada. Dekat IG dia tak ada lagi stock yang tu. Color yang I nak. Tudung ni I tak ada lagi. Tudung cotton shawl I tak ada lagi. Sebab I tak suka sangat tudung yang macam, bukan ni kena gosok kan. Masa I macam Muna ni kena gosok juga. Tapi itulah, okay lah lagi kan. Tapi I nak beli juga kot yang cotton apa, cotton shawl tu. Cantik. I tengok
kat IG dia juga. IG apa eh beli? Ah, yang Muna tu I beli. Memang cantik, I suka gila. Dia punya packaging pun lawa. Dekat store by Farla dekat IG. Cantik store. Tapi tak ada store lagi. Yang I lagi satu, I tak ada budget sangat untuk beli yang. So tunggulah. Ada budget untuk beli. Ada rezeki, I belilah. Yang I nak tu, yang eyelash Chris Chiffon and Quarter White Shawl. Eh, Quarter Shawl. Okay guys, that's all my video. Thank you tau for watching. Thank you for watching my video. Okay, please jangan lupa like and subscribe to my channel and tekan butang loceng ring bell ring untuk tahu lagi I punya video yang selanjutnya. Kamu boleh komen juga video apa yang I perlu buat. That's all. Thank you guys.